Seorang lelaki berasa pelik apabila terjumpa senaskah Al-Quran yang telah dirosakkan di dalam masjid. Menurut maklumat, naskah Al-Quran tersebut telah diconteng dan dilubangkan tanpa diketahui tujuannya. Kejadian yang berlaku telah menimbulkan 1001 persoalan di kalangan netizen. Adakah Al-Quran tersebut telah digunakan untuk perbuatan khurafat ataupun ianya sengaja dirosakkan oleh orang kurang silman?